Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'd. Alhamdulillah, terima kasih kepada semua yang hadir pada kali ini. Jadi pada video kali ini kita akan berbincangkan chapter ke-7. Okey. Dan bab yang ke-7 pada kepribadian Ulul Albab, iaitu yang bertajuk Current Issues Related to the Quran and Life. Isu semasa yang berkait kepada Quran dan juga kehidupan. Okey, pada slide ataupun pembelajaran yang lepas, kita dah tengok bagaimana Al-Quran itu berkait rapat dengan manusia. Okey, dalam diri manusia ada kekurangan, ada kelebihan seperti akal, fikiran, panca indera. Semuanya diciptakan oleh Allah Subhanahu Taala untuk membantu memudahkan kehidupan di dunia dan juga di alam akhirat. Maka pada kali ini, pada video kali ini, kita akan menyelami, menelusuri isu semasa yang berkait dengan Quran dan juga kehidupan. Baik, isu yang pertama ialah dinamakan sebagai isu tentang education, pendidikan. Di mana pendidikan merupakan satu perkara yang sangat dititik beratkan dalam agama Islam juga agama-agama yang lain. Dalam satu hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Nabi bersabda, "Talabul ilmi fardhah ala kulli muslim." Sesungguhnya menuntut ilmu itu ialah satu kewajipan, satu kefarduan ke atas semua muslim. Sama ada lelaki ataupun perempuan. Jadi bila sebut saja fardu, maka kalau meninggalkannya maka hukumnya berdosa. Baik, dalam slide di hadapan dipetik daripada surah An-Nahl. Allah Subhanahu Taala says in surah An-Nahl, suratul Nahl, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a waja'ala lakumus sam'a wal absara wal af'idah la'allakum tashkurun. Ayat yang ke-78, sadaqallahul azim. Here the faculties mean the use of hearing, collecting info, seeing observation and thinking, driving new result. Dalam ayat ni Allah Subhanahu Taala beritahu, Allah mengeluarkan manusia daripada perut ibu-ibunya, la ta'lamuna syai'a, tidak tahu apa sesuatu pun. Waja'ala lakumus sam'a, maka Allah Subhanahu Taala menjadikan pendengaran, hearing. Maka hearing ni satu perkara yang penting dalam mengumpul info-info yang ada. Jadi deria telinga sangat crucial dalam diri manusia kerana boleh mendapat info-info. Lepas tu Allah Subhanahu Taala beritahu, waja'ala lakumus sam'a wal absar, iaitu seeing, observation. Kita boleh melihat. Dalam melihat maka kita mendapat ilmu, kita dapat belajar. Wal afidata la'allakum tashkurun, maka afidah and thinking. Afidah ialah hati yang kecil, hati yang halus, di mana ia memberi orang kata fungsi yang sangat besar, iaitu memandu jiwa manusia, diri manusia ke arah yang lebih baik. Okay. Whichever group excel in using is become the leader, especially when Muslim do not follow Islam. Maka dalam perkara education ini, Islam sangat mementing beratkan seorang itu apabila nak menjadi leader ataupun ketua, maka perlu memenuhi kriteria education, kriteria pendidikan. Tanpa pendidikan, maka seorang itu tidak akan dilantik menjadi ketua. Baik. Ayat seterusnya berkaitan dengan pendidikan juga. First revelation, wahyu yang pertama. Bis'a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra' wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam 'allamal insana ma lam ya'lam. 5 words on learning in the first 5 verses. Okay, dalam ayat ni Allah Subhanahu Taala beritahu supaya manusia ni perlu baca. Wahai Muhammad, bacalah. Tapi suruhan umum kepada umat manusia, umat Islam, supaya membaca.
Bagaimana membaca itu? Iaitu dengan menyebut nama Tuhanmu yang menciptakan. Maka kita belajar ilmu dengan menggunakan nama Allah Subhanahu Taala. Khalaqal insana min 'alaq, telah diciptakan manusia ini daripada segumpal darah. Iqra' wa rabbukal akram, bacalah dengan nama Tuhanmu yang maha mulia. Allazi 'allama bil qalam, di mana Allah Subhanahu Taala mengajar manusia dengan perantaraan pena, kolam, pen. Allamal insana ma lam ya'lam. Allah Subhanahu wa taala mengajar manusia secara berperingkat-peringkat daripada apa yang dia tidak ketahui. Baik. Jadi di sini dimaklumkan pada poin yang kedua, reveal in an age which was not information age. Jadi untuk belajar ilmu ini, dia tidak ada had umur. Belajar daripada Mahdi, daripada buayan ilal lahdi, ke liang lahat. Maka tidak ada had umur apabila sebut saja nak belajar. In a society of ummiyun where extremely few knew how to read and write, maka dalam keadaan ayat ini diturunkan, ramai yang dalam keadaan ummiyun. Ummiyun ni bermaksud tidak mampu membaca dan juga menulis, buta huruf. Tidak mampu membaca dan juga menulis meskipun sudah dewasa. Maka adanya di sini Allah Subhanahu Wa Taala beritahu, allamal insana ma lam ya'lam, Allah akan mengajar kepada manusia apa perkara yang tidak diketahui. The prophet himself was ummi. Nabi Muhammad juga seorang yang dulu seorang yang ummi, tidak tahu membaca, tidak tahu menulis, tetapi apabila diajari oleh Allah Subhanahu Wa Taala melalui perantaraan Jibril, maka nabi menjadi orang yang cerdik pandai. Seterusnya ialah ayat daripada surah Al-Mujadilah, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Jadi di sini ada kesalahan sikit yarfa'illah. Yarfa'in, baris bawah. Okey. Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengangkat darjat orang-orang beriman itu daripada kamu, dan juga orang-orang berilmu itu diangkat dengan beberapa darajat. Maka Allah Subhanahu Wa Taala meninggikan orang yang berilmu daripada orang yang kurang berilmu, tidak berilmu dalam kalangan orang beriman. Allah has taught the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam the supplication, wa qur rabbi zidni ilma, oh my Lord, increase me in knowledge. Jadi di sini Allah Subhanahu Wa Taala ajar satu doa. Maka doanya ialah, Rabbi zidani ilma, ya Allah tambahkanlah kepada diriku ini, iaitu ilmu yang bermanfaat. Baik. Seterusnya ialah fardu kifayah. Fardu kifayah ni merupakan ilmu-ilmu yang utama yang perlu diketahui untuk kelangsungan hidup. Itu fardu kifayah. Memadai dalam satu kawasan kampung itu seorang ataupun dua orang yang dah menguasai, maka terlepas dosa kepada yang lain. Maka jangan lihat ilmu fardu kifayah ni ialah ilmu agama sahaja. Ilmu yang lain juga dinamakan sebagai ilmu fardu kifayah. Okay. In every locality, there has to be a group which knows these areas. Otherwise, the whole society will be a sinner. Mesti ada orang yang mahir. Kalau tak, semua akan dikira berdosa. These are two types. Those which are, yang pertama ialah means to know obligatory knowledge, Quran, hadith, fiqh, Arabic. If we know Quran, we can know our creed. Jadi di sini yang pertama ialah tahu tentang kewajipan agama, ilmu agama yang utama, Quran, hadith, fiqh, yang ni kena ada. Kalau tak, semua dikira berdosa. Yang kedua ialah essential, ilmu-ilmu yang penting tentang kehidupan bermasyarakat. Contohnya ilmu sains, ilmu matematik, ilmu teknologi, ilmu ekonomi dan sebagainya. Tetapi sekiranya ilmu ini tidak ada yang menguasainya dalam kalangan orang beriman, maka semua akan ditimpa dosa. Kerana akan membuat satu-satu society itu mundur ataupun tidak berkembang. Maka di sini Islam sangat menitik beratkan perkara tersebut yang dinamakan juga sebagai fardu kifayah. Okay. Okay, seterusnya ialah social. Okay, a group of person living together is called society. Common desire of common interest which they work together. Jadi apabila kita sebut sahaja ilmu berkaitan dengan social, fardu kifayah ini, okay, mesti berkaitan dengan community.
maka ia perlulah perkara-perkara yang common interest, perkara yang sama dan juga dibuat secara kerjasama. Okey, contohnya di sini living freely, economic rights, education, right of free thinking, political right, justice and marriage dan sebagainya. Maka semua perkara-perkara yang berkaitan dengan sosial ini dititik beratkan dalam agama Islam. Bukan sahaja pendidikan tetapi yang non-related to the education juga dinamakan sebagai recent issue. Perkara yang terkini yang kita perlu selami, kita perlu belajar dan juga kita perlu mengetahui apa yang betul dari aspek agama dan juga perkara yang tidak betul dari aspek agama. Okey, ini contoh-contohnya lah yang ada pada sosial. Okey, baik. Dalam suratul Baqarah ayat 143 Allah beritahu kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas. We have made you the true Muslim a balanced nation so that you could be an example for mankind. Beginilah kami menciptakan kamu ummatan wasata, umat yang pertengahan yang seimbang. Supaya kamu menjadi saksi-saksi kehadap manusia, menjadi saksi ataupun menjadi contoh kepada umat manusia yang lain. Maksud seimbang, pertengahan di sini ialah tidaklah terlalu, orang kata teruk, tidaklah terlalu malas, tidaklah terlalu melampau, tetapi tidak terlalu yang satu lagi. Maka dia pertengahan, balance antara dunia, akhirat, antara pekerjaan yang perlu dia buat, tuntutan agama dan juga tuntutan dunia. Perlu ada keseimbangan. Seterusnya ialah ayat Al-Quran, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakari wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Wahai umat manusia, wahai manusia, sungguhnya kami ciptakan kamu daripada lelaki dan juga perempuan dan juga kami jadikan kamu syu'uba berbilang-bilang kaum wa qabaila dan juga berkabilah-kabilah lita'arafu untuk berkenalan, untuk mengenal antara satu sama lain. Nah, jadi ini ialah social social part, iaitu social punya bahagian yang perlu kita tahu, iaitu kita, Allah ciptakan kita pelbagai ragam, maka kita perlu tahu antara satu sama lain. Okay, anyone whose neighbor is not safe from his misdeeds is not a true believer. Siapa yang jirannya rasa tak selamat daripadanya, maka dia bukanlah seorang yang beriman. Hadis Sahih Bukhari. A person who enjoys a meal while his neighbor is starving is not a true believer. Sesiapa yang makan sedangkan ada neighbor, ada jirannya yang kelaparan, maka bukanlah orang yang beriman. Maka dalam kedua hadis ni beritahu tanggungjawab terhadap sosial. Terhadap sosial, kita perlulah memainkan peranan yang penting. Jadi daripada individu pergi kepada yang lebih besar, iaitu sosial. The community must be, yang pertama ialah responsibility, yang kedua brotherhood. Responsibility bertanggungjawab, bertanggungjawab maknanya peka terhadap keadaan sekeliling. Okay, kalau dalam satu taman, satu kampung, ada rukun tetangga, ada rukun jiran dan sebagainya, maka perlulah menghormatinya. Yang kedua brotherhood, persaudaraan. Persaudaraan perlu ada, meskipun tidak ada pertalian darah, tetapi kejiranan itu perkara yang penting dalam society. Perbeda in Islam, perkara yang dilarang dalam Islam iaitu membunuh, okay, merompak, okay, minum alkohol, dadah, okay, membuat hubungan tanpa hubungan lelaki dan juga perempuan tanpa perkahwinan, committing a crime, ada melakukan perkara yang jenayah. Okay, ini perkara yang dilarang dalam Islam untuk memelihara society. Jadi perkara ini bermaksud Islam menitik beratkan society, sosial punya keadaan supaya ia tidak dicemari dengan perkara yang mungkar. Baik, seterusnya ialah ekonomi. No word for economy in classical Arabic. Tidak ada perkataan ekonomi dalam bahasa Arab yang lama, yang klasik. Dia dalam bahasa Arab ada maksudnya ialah iktisad. Maknanya iktisad ialah moderation and keeping to the golden mean. Maksudnya kena moderate, kena modern. Itu maksudnya iktisad.
Theory of capitalism. Jadi apabila kita sebut saja tentang ekonomi, bagaimana kita nak melahirkan ekonomi yang hebat, itu kita kena tahu bagaimana nak menepis, menangkis teori-teori ekonomi yang tidak betul. Antaranya ialah theory of capitalism, iaitu private ownership, hard work, self-interest and amassing wealth are the principle of the economy. Jadi ini perkara yang salah lah. Where does ethics come in? Jadi kalau ada self-interest, ada perkara yang lebih kepada individualistik, jadi bagaimana ia dapat mencapai keadaan ekonomi yang terbaik. Okay. Islamic economy is composed of three basic component. Okay. Islamic economy terdiri daripada tiga komponen asas. Yang pertama ialah principle of multi-phase ownership. Ada prinsip yang ownership yang pelbagai, prinsip yang meraihkan ketuanan yang pelbagai. Yang kedua, economic freedom within a defined limit. Economic freedom maksudnya bebas berekonomi tetapi dengan limitasi yang dibenarkan. Maksudnya dilarang untuk mengeksploitasi sekiranya ada mudarat pada perkara tersebut. Okay. Yang ketiga, the principle of social justice. Jadi kena ada prinsip tentang keadilan sosial. Jadi di sini perkara yang penting lah untuk semua tahu bagaimana Islam menitik beratkan tentang ekonomi. Ownership in an Islamic economy. Okay, ketuanan dalam ekonomi Islam. Yang pertama, no private ownership in capitalist terms. Jadi tidak ada private ownership dalam kapitalisme. Jadi maksudnya kepunyaan manusia hanya pada terbatas, tetapi semuanya ialah milik Allah Subhanahu Taala. Kita mempunyai tanah, tetapi tanah itu ialah sebenarnya milik Allah Subhanahu Taala secara hakikatnya. Kita mempunyai kuasa, tetapi kuasa tersebut, kuasa pemerintah tersebut hanyalah sementara, diberi pinjam oleh Allah. No socialist ownership in term that society own property. Real ownership belongs to Allah. Man holds property in trust which he is accountable to him. Dalam aspek syariah, ketuanan yang betul hanya milik Allah Subhanahu Taala. Okay. Kullum min indillah. Katakanlah semua perkara daripada sisi Allah Subhanahu Taala. Manusia hanya dipertanggungjawabkan di mana ia akan disoal tentang apa yang dijaga di bawahnya. Okay. Okay, ini contoh ownership in an Islamic economy. Economic freedom in Islam. Economic freedom is within the bound of spiritual and moral values of Islam. Okay, kebebasan berekonomi boleh, tetapi dalam lingkungan kerohanian dan juga moral value of Islam. Maknanya tak boleh seseorang itu menjadi kaya, yang sangat-sangat kaya sehingga menindas orang-orang yang susah. Okay, jadi kita ada bounds, ada limit di situ. Public economic activity that in the Islam usually interest of money monopolies. Antara perkara yang yang kata haram ataupun perkara yang perlu dihindari dalam Islam, yang pertama ialah usually iaitu interest on money, riba. Kita namakan sebagai riba. Dan contoh, kita pinjam RM10 daripada kawan kita, kita bayar RM30 sebab ada tambahan riba. Maka itu ialah haram. Yang kedua ialah monopolis. Monopolis merupakan perkara yang tak baik kerana ada orang kata apa, ada niat untuk mengaut keuntungan yang berlipat kali ganda di situ. Monopoli dia mengawasi, dia menghadkan pengeluaran satu produk, kemudiannya bila sampai setahap dia pun bagi tapi dengan harga yang tinggi. Itu ialah monopoli. A self-interest in Islam, okay, kepentingan diri dalam Islam ada ke tak? Jadi Islam ada self-interest tetapi ada limited. Sacred law emphasize that the success of both the individual and society depend on the balance between spiritual and material needs of man. Jadi agama Islam, agama yang betul, yang suci ini, dia menitik beratkan kejayaan kedua-dua. Yang pertama ialah individu, yang kedua ialah society, kemasyarakatan. Namun ia tetap bergantung kepada kerohanian
dan juga kebendaan yang diperlukan. Okey, jadi perlu balance dan juga dalam masa yang sama kita perlu tahu tahap mana kerohanian kita perlu. Okey. Seterusnya ialah Islamic principle, prinsip Islam. When the spiritual life is detached from the economic struggle of man, the dominant balance will be upset. Jadi apabila seseorang itu ada kerohanian diri yang tinggi, maka ekonomi akan duduk di bawah. Maka yang mendominasinya ialah perkara-perkara kerohanian. Okay. Islamic principle of self-interest, hoarding and profiteering is forbidden when there is particular need for particular commodities. Jadi diharamkan di sini, dihalang di sini sekiranya mengambil orang kata keuntungan dalam perkara-perkara yang ada unsur mengambil kesempatan. Jadi tak bolehlah sekiranya ada perkara yang melibatkan isu, kemudiannya ia mengambil kesempatan dalam perkara tersebut dengan mengaku keuntungan, maka itu hukumnya ialah haram. Self-interest. It bring the price mechanism into harmony. The state only intervenes if corruption is happening. Okay. Islam and interest on money. Interest is forbidden in Islam. Interest ni ialah tambahan ataupun riba lah. Okay. People cannot make money by lending money. Seseorang itu tidak boleh membuat duit, menjana duit dengan memberi pinjam. But investment is encouraged. Jadi sebaliknya, investment pelaburan itu dibenarkan. Melabur money dalam mana-mana tempat untuk menaikkan keuntungan boleh. Apabila atas nama akad itu ialah akad jual beli, maka perkara yang berlaku itu ialah jual beli. Adanya keuntungan. Okey. Kalau perkara itu merupakan pelaburan, maka di situ ada keuntungan. Betul. Tetapi kalau atas nama pinjaman, maka sepatutnya seharusnya tidak ada perniagaan. Tidak ada keuntungan di situ sebab kita bagi pinjam. Sebab itu kalau nama pinjaman tetapi akad yang ada ialah akad yang berbeza. Okey. Jadi kalau dalam bank Islam, kita nampaklah kejelasan perkara tersebut. Tapi kalau bank yang bukan Islam, non-Islam, non-Islamic bank, banking, maka di situ ada unsur-unsur horor. Pinjaman tapi bayar lipat kali ganda. Contoh Ahlong. Ahlong ialah pinjaman peribadi, senang pinjam tapi bayarannya berlipat kali ganda. Pinjam RM50,000, bayar RM1 juta. Bayar RM2 juta. Sebab apa? Ada interest yang tinggi. Maka Islam nak mengelakkan perkara tersebut. Baik. Seterusnya ialah Islam and social justice. Okay. Islam dan keadilan sosial. Wealth is to be distributed. Kekayaan ialah untuk dibahagi-bahagikan. Okay. Dibahagi-bahagikan maksudnya ada yang kaya akan bantu yang miskin akan bantu si kaya. Okay. Differences in wealth are okay within reasonable limit. Jadi perbezaan dalam kekayaan itu perkara yang okay. Tetapi mestilah ada limit yang munasabah. Okey. Cuba bayangkan kalau berlaku kasta yang tinggi, orang yang sangat kaya dengan orang yang sangat miskin, maka di situ akan ada boundaries, akan ada kasta, maka akan ada perbalahan dan juga pergaduhan di situ. Okey, dalam Islam, dalam mengharmonikan, mengadili sosial, maka adanya perkara zakat. A special tax cukai yang dibayar di bawah tanggungan agama, dan juga ia merupakan satu bentuk perkara yang mendapat pahala lah. Jadi zakat wajib dikeluarkan untuk apa? Untuk bantu society, untuk bantu orang yang miskin, untuk bantu ekonomi Islam. Okay. Islam and social justice juga ialah ijtihad. Ini ada type error ni, bukan ijtihad, ijtihad. Okay, ijtihad. A court of clerics that using holy text try to apply the past to today in solving economic problems. Keeps men mindful of Allah Subhanahu Wa Ta'ala will. Ijtihad ini ialah merupakan satu perkara yang kata idea yang baru tetapi menggunakan asas agama. Asas daripada Nas Quran dan juga hadis. Perkara itu perkara yang lama tetapi diperbaharui mengikut keadaan semasa.
Jadi dia menyelesaikan banyak masalah-masalah terkini. Ha, jadi asalnya contohnya tak boleh, tapi bila ada kemaslahatan maka dibenarkan. Okey. Baik, seterusnya ialah ilmu berkaitan dengan politik. Isu berkaitan dengan politik. Isu kehidupan berkaitan dengan politik. Apabila sebut saja politik, poin pertama ialah rule of Allah Subhanahu Wa Taala. Politik perlulah mengikut undang-undang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Amir bil ma'ruf wa nahi anil munkar, promote the right and forbid the wrong. Mestilah kita suruh orang buat baik dan juga meninggalkan perkara yang buruk. Ini sebenarnya hakikat dalam politik. Kita bergaul antara masyarakat. Okay. The state is responsible for the welfare of all its citizens, Muslim and non-Muslim alike. Jadi di sini negara mestilah mengambil kira kebajikan semua warga negara. Okay, sama ada Muslim ataupun non-Muslim dalam usaha politik yang bagus, yang orang kata yang adil. Okay, it must guarantee the basic necessities of life. Mestilah ada jaminan bahawa kehidupan, elemen kehidupan yang penting ini terpelihara. A citizen shall enjoy the right to support or oppose any government policy which he think right or wrong with the following in mind. Jadi warga negara mempunyai hak untuk support, menyokong ataupun tidak menyokong mana-mana polisi government sama ada ia bertentangan ataupun tidak bertentangan. Okay. The Islamic State shall ensure a fair distribution of wealth. Islamic State, negara Islam perlu pastikan pembahagian harta secara adil dilakukan. Maksudnya kalau ada duit zakat, ada duit daripada Baitul Mal, bagi kepada orang susah dengan cara yang betul. Jadi sekiranya ada perkara yang tidak adil, maka ia ditanya oleh Allah Subhanahu Taala. Okey, tengok poin yang last sekali. An Islamic state is based on the model of Prophet Muhammad, state in Madinah, while a Muslim state in one which has a majority Muslim population and some Islamic features. Jadi ketika mana di Madinah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengetuai negara Islam, tapi dalam masa yang sama mempunyai populasi yang bukan Islam. Jadi Nabi memerintah dengan cara yang adil, membahagikan dengan cara yang sah sama. Dalam politik kita ada Islamic and demokrasi, elemen Islam, demokrasi yang ada dalam agama Islam. Okey, jadi agama Islam mestilah ada elemen demokrasi, which is keadilan. Baik, eh? Jadi kalau tidak ada keadilan, maka tidak bolehlah, maka tidak akan berlakulah perkara-perkara sedemikian. Okey. Jadi apabila kita sebut sahaja keadilan demokrasi, mestilah ada orang yang dipertanggungjawabkan, which is ketua, dan juga mesti ada orang yang vote-nya. Okay, bila orang itu nak vote seseorang, mestilah ada accountability, ada jujur, ada amanah, supaya terpelihara perkara-perkara yang baik ini. Kalau tak akan berlaku perkara yang tidak baik. Okay, baik. Seterusnya kita ada teori ataupun konsep presidential, parliamentary. Okay, parliament, presiden, territory, no defined territory, concept of ummah, fixed territory, nationalism, constitution, Quran Sunnah dan sebagainya. Maka ini ialah demokrasi elemen yang ada dalam agama. Maka boleh tengok dan juga hayati satu per satu. Jadi ini lebih kepada ekonomi lah. Maknanya jangan kita sempitkan ekonomi, jangan kita sempitkan politik Islam dengan perkara-perkara hanya melibatkan orang kata keagamaan sahaja. Maknanya perkara-perkara yang bukan melibatkan keagamaan perlu dilihat dari aspek yang lebih luas. Baik, eh? Iaitu keadilan, kesaksamaan dan sebagainya. Okay, seterusnya ialah Islam and teokrasi, konsep example. Okay. Jadi kat sini ialah teokrasi. Teokrasi ialah berlaku juga demokrasi juga. Jadi kalau kita lihat di sini, demokrasi dia berbeza sikit dengan teokrasi. Okay. Apa yang dimaksudkan dengan teokrasi? Teokrasi banyak makna dia. Okay. A theocracy is a state that is governed by a government that derives its authority directly from a religion.
usually invoking the authority of religious deity and basis their laws and religious texts. Jadi maksudnya teokrasi ni ialah yang memimpinnya ialah dalam aspek keagamaan. Okey, jadi bila mana ada politik tetapi politik itu dipandu oleh agama. Jadi itu maksud dia teokrasi. Teo maksudnya teologi. Teologi bermaksud perkara-perkara berkaitan dengan pemikiran keagamaan. Okey, jadi itu teokrasi. Inilah teokrasi yang ada sekarang ni. A Muslim theocracy is a government that is ruled by one person who is believed to have received their power and right to rule from a divine power. Jadi maksudnya di sini Muslim theocracy ni maksudnya seorang yang orang kata mengetuai, orang kata negara dalam masa yang sama mempunyai kuasa yang absolut terhadap semua perkara. Baik, eh? Jadi ini tak berlaku lah. Contoh di Malaysia tak berlaku perkara tersebut. Okay. After poor political system led 80s government of Zia, Iran, Taliban, Itali, berlaku perkara teokrasi ini. Without political system, okay, tanpa ada politik sistem, antaranya ialah berlaku di Vatican dan juga Saudi Arabia. Maksudnya yang kata memimpin berasaskan agama. Okay. Features of theocracy, rule of price, religious elite, religious idea, and religious institution. Theocracy is influenced by religious idea. Okay. Political parties and leadership have religious vagans. Political obligation are considered religious obligation. Foundation of religion is linked with political process, establishment of any religion by constitution. Maksudnya semua perkara berkaitan dengan politik dan juga kenegaraan dilihat dari aspek keagamaan. Adakah perkara ini dibenarkan? Jawapannya dibenarkan, tidak ada masalah dan juga telah berlaku di beberapa buah negara. Jadi ia tidak dinafikan, cumanya berlaku kegagalan, berlaku kejayaan ikut kepada pemerintah ketika itu. Nah, sekiranya pemerintah ikut dengan cara yang baik, maka negara tersebut dapat diperintah dengan cara yang baik, dengan harmoni. Sekiranya tidak diperintah dengan cara yang baik, maka akan berlaku perpecahan dan juga pergaduhan dalam negara tersebut. Wallahu ta'ala a'lam. Okey, baik. Itu sahaja untuk perkongsian kali ini. Jadi, poin yang penting di sini ialah apabila sebut sahaja related issue, current issue, isu terkini, maka ia sememangnya sangat berkait dengan agama dan juga kehidupan. Jangan kita lihat sesuatu perkara itu dibahaskan luar daripada konteks agama, ia dapat diselesaikan dengan baik. Nah, sepatutnya apabila ada satu isu diselesaikan dalam aspek agama, maka penyelesaian tersebut akan jadi lebih cantik. Nah, jadi kalau boleh, setiap masalah, setiap isu yang ada, sama ada isu semasa ataupun isu yang lama, cuba kita fikir, cuba selesaikan dalam keadaan bersama dengan ahli-ahli agama, maka akhirnya akan dapat penyelesaian yang cantik. Tapi kena duduk sekali lah. Kalau perkara berkaitan dengan perubatan kepimpinan ahli agama, perlu ada dalam tu untuk bersama-sama memberi pandangan. Kalau dalam konteks di Malaysia, kita ada mufti, kita ada menteri di Jabatan Agama Menteri. Nah, jadi di situ ada orang kata aspek agama yang dinilai. Bukan sahaja lihat kepada perkara-perkara yang luar agama, tapi dalam masa yang sama perkara agama juga diterjemahkan dalam kehidupan, sama ada kehidupan itu berbentuk individu ataupun kehidupan sosial secara kolektif. Okey, itu sahaja daripada saya untuk tajuk yang ketujuh. Sekiranya ada perkara-perkara yang berbangkit, ada soalan boleh ajukan. Sehingga kita bertemu lagi, insyaAllah. Aku lukuh lihadha wa astaghfirullahaladzim liwalakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.